Bakat. Lompat tu deh. Kosong. Mana om lemi? Temu. Lokor. Eh. Lokor ni. Sebanyak lom. Kosak kosak saya lom. Oh, ni blok deh tolong. Tapi ni, saya jual ni pot. Tapi barin dah ni teror. Kalau kita yang dah dia, kok kerja kan jadi. Tolong ujar pun orang, kalau ada lagi pun kita dalam orang deh. Kalau betul deh, oh. Yo. Di kebang malah saya sudah ramai. Ekor. Unlimited chili do. Oh, mulia pun ada kan? Ada kan? Tengok ni. Ek berusaha lagi. Terus, Ali.
dalam kerja. Betul. Ini tuh ada di sini. Hey, I'll have you in your room.